thank you maghrib. Bajo Aisyah lah. Ya. Aku jangan campur kau, aku tahu dia kau putih. Aku jauh boleh lah. Amen. Kau ngerti pak kau berdua. Oh, last but not least, Messi from Argentina. Okay, mak. Okay, salam bro. You must do the best one. Oh, do the best, like Messi ya. Jawab. Ah, jawab. Ah, ya. Ah, betul. Dia kata ini bawa bunyi begini. Yeah.